Selamat datang ke BK, BK 1001 Malam Saya Silmi Saya Hana Dan saya Fatul Episod kali ni kita nak bincang pasal topik apa pula ya? Hari ni kita nak bincang tentang kebersihan diri itu sebahagian daripada iman Kita tak nak buang masa lagi Jom kita jemput Ustaz Nasir Assalamualaikum Ustaz, Ustaz. Waalaikumsalam ada adik, adik semua jumpa lagi kita kita nak bincang pasal apa sekarang ni kebersihan ini. Wah mesti dah mandi tadi kan? Dah. Da. macam apa nak ditanya? Cuba tanya. Uh, Ustaz. Iya. Kenapa kebersihan itu penting dalam Islam? Masya Allah soalan yang bagus. Kebersihan kenapa penting tak dalam Islam? Ya Sebab Nabi SAW bersabda al nadhafatu min al-iman. Kebersihan bahagian dari iman. Jadi nampak digambarkan oleh Nabi orang yang bersih ni imannya bagus tu, bagus. Orang Muslim mesti nak bersih sebab kalau dia tak bersih berarti dia sedang ada masalah dengan iman dia. Karena orang Muslim sangat sangat menitik beratkan kebersihan. Contohnya apa? Nak solat kena wuduk betul. Berapa kali kita wuduk sehari? Berapa kali? Lima kali. Masya Allah, itu sahaja. Belum lagi kalau kita tengok Nabi SAW bersiwak, sebelum solat. Nabi punya badan, kalau Nabi berdiri dalam satu tempat, baunya tu tinggalnya lama wanginya. Ha, kalau kita mungkin dalam lift, kalau tak pakai minyak wangi, orang dalam lift pengsan. Kalau Nabi sangat menitik beratkan kebersihan. Masya Allah. Okay, soalan yang lain? Ustaz, ha? kalau kuku ha, siapa panjang... Ini, siapa ni? Siapa ni? Siapa ni? Okay. Hmm. Kalau kuku panjang sangat, adakah boleh menyebabkan puasa kurang sempurna? kuku panjang. Hmm. Masya-Allah. Kuku panjang ni dia bukan mengurangkan ataupun puasa kita ni sempurna atau tidak ya. Kuku panjang ni biasanya cerminan daripada kebersihan seseorang. Jadi kalau kuku ni kita panjangkan, kenapa penyakit boleh ditimpa, makan nanti dalam keadaan boleh cepat sakit perut. Maka kebersihan kuku perlu dijaga. Puasa memang tak batal, tapi makanan yang kita akan makan nanti takutnya mengandungi zat-zat yang kuman ke apa, sakit perut. Besok dia tak boleh puasa, mengganggu gugat puasa kita. Jadi jaga kebersihan. Tengok kuku, seminggu sekali kena potong. Hari apa? Hari Jumaat. Masya Allah. Okey, adik. Ustaz, kalau kita malas mandi, malas gosok gigi, adakah puasa kita tetap diterima? Nah, malas mandi, malas gosok gigi, dia mengganggu gugat ketenteraman awam. Contoh kita tak gosok gigi, tak mandi. Pergi sekolah, dalam kelas, kawan-kawan semua, ah, baunya dah terganggu. Gosok gigi, tak gosok gigi, batal puasa. Tak batal puasa. Cuma kita tak nak jadi orang yang pengotor. Jadi bagaimana solusinya? Waktu bersahur, gosok gigi. Waktu sebelum pergi sekolah, mandi. Puasa tak batal, cuma kita kena pastikan janganlah bangsa gosok gigi itu telan ubat gigi. Janganlah masa gosok gigi telan air sebanyak-banyaknya. Batal jadi, bagaimana posisi kita? Kena gosok gigi, mandi dan tak batal puasa. Dan kita jaga kebersihan sepanjang puasa. Jangan kerana puasa, saya tak nak mandilah takut batal puasa. Tak. Janganlah macam tu. Tapi janganlah mandi lama-lama. Mandi ni sejam dua jam pula. Orang mandi seminit dua minit sudah lah. Ni mandi tiga jam. Tu bukan mandi namanya. Ha, kan? Ha, boleh batal nantinya. Wallahualam. Ada lagi? Ada. Adakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mengajar sahabatnya tentang kebersihan diri dalam bulan puasa? Betul. Nabi sallallahu alaihi wasallam menitik beratkan para sahabat untuk menjaga kebersihan terutama juga di bulan puasa. Maka ada satu waktu ketika kita ingin bersiwa ataupun menggosok gigi, baiknya adalah daripada pagi sebelum matahari terang benderang ataupun sebelum waktu Zuhur. Sebab bila dah di atas waktu Zuhur dia jadi makruh. Ha, jadi kalau nak gosok gigi daripada pagi subuh sampai sebelum zuhur itu tidak terkena makruh. Dan untuk mandi juga Nabi sarankan mandi ni dia kalau boleh jangan selepas daripada masa asar sebab bila waktu asar ni biar tak mandi dulu. Sebab kita nak rasa keperitan puasa tu ataupun lemahnya puasa tu dengan cabaran yang besar. Jadi kalau nak mandi sebelum asar ataupun waktu pagi. Ha, mandi tu. Nanti lepas berbuka baru mandi. Itu, ini kita boleh fikirkan cara itu. Jadi, Nabi beratkan kebersihan dalam puasa. Dan waktu-waktu bersiwak, bergosok uh, gigi itu adalah waktu sebelum naik matahari. Kalau nak mandi, sebelum asar. Supaya lemahnya itu dapat kita sebagai pahala di hadapan Allah SWT nanti. Jadi, adik-adik kalau nak mandi, sebelum asar ataupun nanti lepas berbuka. Ha, tapi kalau mandi lepas asar macam mana? Ha, makruh lah. Ha, dia makruh saja bukan haram. Tapi makruh. Wallah Allah. Ustaz. Ya, Aha, mana ni? Ha. <tuk> kenapa bersih, kenapa penting untuk bersihkan hati juga? Bukan hanya bersihkan badan. Ah, kenapa penting bersihkan hati juga? Hati adalah raja pada anggota tubuh badan kita. Sebab kalau hati kita busuk, hati kita kotor, biasanya badan kita ni akan dibawa ke tempat maksiat, tempat jahat, tempat yang tak betul. Jadi kita tak nak. Maka pembersihan hati adalah punca untuk membetulkan diri. Jadi kalau adik-adik hati kita ada masalah, apa kita kena buat? Kita kena dengar ceramah, kita kena pergi uh, baca Quran, kita kena tadabbur Al-Quran, berkawan dengan orang-orang salih. Ini cara untuk membersihkan hati yang kotor. Ha, jadi kalau hati kita bersih, badan mudah. Jadi adik-adik cilik kita ni pastikan kita kena rawat hati supaya badan kita senang jadi baik. Ha, itu dia. Ya. Yeah. Okey, adik tadi apa? Ustaz, bolehkah waktu puasa kita pakai minyak wangi? Nah. Minyak wangi. Nak berapa banyak ni? Sekilo, dua kilo, tiga kilo? Secalit, dua calit? Berapa banyak? Hmm, banyak. Banyak. Okey. Minyak wangi ni tak ada masalah dipakai di waktu bulan puasa. Cuma terutama bagi kaum wanita lah. Kena berhati-hati sikit. Sebab kita nak pergi bazar Ramadhan ni nak cari makan. Bukan nak tunjuk kewangian tubuh badan kan. Maka carilah sewajarnya. Letaklah se -se sekadarnya supaya kita tetap dalam keadaan bersih. Maka puasanya tidak batal. Ha, faham ya? Faham. Jadi jangan takut pakai wangi Ramadhan. Tapi bagi perempuan jangan lebih-lebih. Kalau biasa-biasa pun okey dah. Kalau lelaki nak solat pakai sikit. Cari sikit. InsyaAllah. Wangi tetap wangi. Puasa tak batal. Ustaz, ya. kalau kita menjaga kebersihan diri sepanjang Ramadan, apakah ganjarannya di sisi Allah? Masya Allah. Bila kita menjaga kebersihan diri bukan hanya sepanjang Ramadan, sepanjang hidup, maka kita termasuk orang yang mengikut sunnah bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Artinya, bila mengikut sunnah ni, apa yang kita dapat? Pahala di sisi Allah. Kerana Allah adalah jamil, cantik dan Allah mencintai kecantikan. Jadi siapa yang membersihkan diri mengikut jejak Nabi, pahala dapat, Allah suka, pastinya dia memperolehi pahala sepanjang ia menjaga dan merawat dirinya daripada kebusukan, daripada perkara-perkara kotor, maka dia akan menjadi hamba kepada Allah yang baik, umat kepada Nabi yang setia. Jadi pahala. Ha, jadi, adik-adik nak bersih ke nak kotor? Bersih. Hmm, mantap. Pilihan yang bijak. Hari ini, kita dah belajar sesuatu yang sangat penting. Betul. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Dan kita perlu menjaga kebersihan diri supaya sihat dan dapat pahala. Itu saja untuk episod kali ini. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe YouTube channel Bintang Kecil. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum.